Halim Channel. So hari ni kakak nak buat review sponge beauty blender dan silicone sponge 3D. Blender yang ini silicone sponge. So cerita dia sebenarnya macam tengah shopping dekat Shopee, kakak nak beli beauty blender yang ni dekat tempat biasa kakak beli. Kakak jumpa beauty blender jenis silicone macam ni. Okay, permukaan dia agak berkilat kalau korang boleh tengok, dan dia sangat kecil daripada beauty blender yang sponge. Kakak akan try sponge silicone ni sebelah kanan dan beauty blender sponge ni sebelah kiri untuk kakak. So kakak akan gunakan Moira foundation. Dekat sini lagi banyak daripada dekat sini. Tapi ada satu kekurangan. Pori-pori jelas nampak. Korang tengok tu. Besar gila lubang. Kak quite impressed sebab kakak ingat dia kenyal-kenyal macam ni. Keras kan kalau kita tengok dekat muka, tapi rasa macam biasa, tak sakit pun. Kakak rasa yang dia cakap senang nak apply tu senang nak apply dekat sepi dagu dengan dahi. Permukaan yang luas kan. Kalau macam kita nak apply dekat mata, a bit susah sikit. Kat celah-celah hidung tu. Susah sikit dia macam nak capai, tahu tak? Kalau sponge dia lembut, dia boleh lentur-lentur kan? Yang ni dia macam ni je lah. Dia mengambil masa yang lama. A few moments later. Kakak akan habiskan the rest of my makeup. We'll be right back. Okay, kakak dah selesai dengan full makeup. Kakak nak bagi pendapat mengenai dua sponge makeup ni. Yang pertama beauty blender, yang kedua silicone puff. So, apa yang kakak boleh nampak, silicone puff ni memang tak menyerap foundation. Dia akan pergi 100% foundation tu ke muka kita. Memang sangat senang nak blend, tapi kelemahan dia, dia kenyal macam ni. So, susah nak capai dekat bahagian yang celah-celah hidung, dekat bawah mata, then dekat tepi-tepi ni. Kalau korang boleh tengok, pori-pori muka kakak dekat sini, dekat bahagian pipi ni masih terbuka. Okay, nampak jelas sebenarnya. Dah try tenyih lah, tenyih lebih sikit, tapi kesan dia sama je. Kebaikan dia buatkan makeup kita jadi flawless. Beauty blender, kalau korang boleh tengok, dia menyerap banyak foundation. Foundation yang kakak pakai tadi still ada dekat sini, lebihan-lebihan tu. Tapi silicone puff tak ada. Tak ada sebab dia tak menyerap. Tak menyerap langsung foundation tu. Keseluruhannya, kakak lagi suka beauty blender sponge. Kakak suka juga silicone puff ni, kakak akan pakai. Dia tak membuang foundation, menyerap semua. Tapi lepas tu kakak perlukan juga sponge beauty blender ni untuk serapkan foundation. I think that's all for my review. I hope you guys understand, enjoy. Kalau korang suka, korang boleh beli dekat Shopee ataupun dekat Lazada pun ada. Harga pun tak mahal. So korang boleh try. Korang boleh nilaikan sendiri kesan dua makeup tools ni. Which
komen di bawah. That is all for now. Assalamualaikum. Thanks for watching. But before that, please don't forget to subscribe and like. Okay, I see you guys in my next video. Assalamualaikum and bye.